Jadi oleh kerana PBB Mak Israel Wajarlah tanah Melayu waktu itu Mak Israel Bangkitlah Profesor Dr. Zulkifli Fulu Muhammad Ramai yang tak tahu kita pernah dijajah oleh Perancis Kita tak akan mewarisi perseteruan dan pertumbuhan pertumpuan darah tu Kita tak seharusnya mewarisinya Yang kita wariskan ialah apakah Iaitu ibaran pengajarannya Rahim, uh, Alhamdulillah Rabbil Alamin Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ala bursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Tasawur eh, ataupun konsep kemerdekaan ini adalah suatu yang sangat asas bagi manusia muslim sebab uh, Allah Ta'ala dah berfirman dalam Al-Quran Auzubillah minah rajim wa ma halaqtul jin wal ins illa liya'budun Tidak aku jadikan jin dan manusia ini makhluk yang diberikan taklif kewajipan melainkan untuk menyembah aku. Jadi dekat situ dah kita dah ada satu uh, kefahaman eh, tentang apa itu tasawur uh, kemerdekaan. Uh -huh. Maksudnya uh, manusia merdeka itu adalah manusia yang menyembah Allah dalam ketika-ketika yang sebenar-benarnya. Yang mana atas tujuan tu dia diciptakan. Kita kembali kepada lah. Uh, bila seseorang itu Uh, menjadi hamba kepada Allah Taala dengan sesungguhnya maka dia telah mencapai erti kemerdekaan dan dia menjiwai erti kemerdekaan dalam hidup dia ya yeah. dan erti kata yang lain apabila seseorang itu menyembah selain daripada Allah termasuklah menyembah hawa nafsu dia sendiri mm uh -huh. maka dia sudah hilang kemerdekaan uh, uh, jadi manusia manusia muslim ni uh, dia dia ya yeah bukan sahaja untuk hidup merdeka bahkan mempertahankan kemerdekaan dia uh, sama ada apa ni disebabkan kelemahan kelemahan dia ataupun atas desakan dan paksaan orang lain yang cuba merampas kemerdekaan tersebut bahkan menjadi kewajipan dia untuk memerdekakan manusia-manusia lain yang atas sebab apa pun berada di di, di bawah uh, satu bentuk uh, apa kita sebut sebagai penjajahan ya yeah. sama so, ada penjajahan itu melibatkan diri pribadi ataupun uh, tanah air watan ya yeah. yang yang kita faham umumnya pada hari ini bila kita bercakap tentang kemerdekaan uh, dia adalah kemerdekaan uh, watan ya yeah. uh, daripada sebarang bentuk penjajahan perlecehan perhambaan dan sebagainya sedangkan bagi kita kita bermula daripada yang lebih asas lagi itu kemerdekaan jiwa pribadi sebagai insan eh, uh -huh. yang dilahirkan uh, tidak akan menyembah selain daripada Allah SWT sebab itu dalam Islam bila kita tengok sejarah Islam daripada uh, even selepas uh, Khulafah Ar-Rajidah yang mana kita ada Khilafah Umayyah Khilafah Abbasiyah, Khilafah Uthmaniyah uh, yang disebut dalam hadis sebagai mulkan Adan yang mana yang menggigit dengan gigi Graham Berbanding dengan uh, apa ni? Uh, dengan hilafah hilafah min hajj ala nubu'ah iaitu yang empat tu. Uh, dalam keadaan di mana mereka uh, tidak kadang-kadang melaksanakan tututan ajaran Islam sepenuhnya meskipun mereka menjadikan Quran tu sebagai dustur ya, sebagai penubagaan tapi mereka bercakap dalam bahasa putuhat pembukaan. So bila umat Islam uh, mem, apa ni uh, menyeberang ke ke Andalus, itu disebut putuhat. Yeah. Apabila umat Islam membebaskan uh, apa ni apa Konstantinopel ataupun Istanbul pada hari ini. Itu namanya putuhat. Ya. Yeah. Bahkan pembukaan Mekah itu pun namanya putuhat. Fatuhul Mekah kan. Eh. Dan apabila Islam ni dibawa ke serata dunia ya? Yeah? Bahkan uh, saya nak sebut dekat sini contohnya Harun al-Rashid adalah antara Khalifah Abbasiyah Yang mementingkan persoalan putuhat ni Dan putuhat tu sampai ke bahagian timur India ya? Yeah? Iaitu Assam Kemudian Bihar Kemudian Arakan Rohingya Yang pada hari ini kan berhadapan dengan isu yang sangat getir uh, dia juga apa ni memberikan memberikan apa ni ya, memberikan tumpuan yang cukup besar kepada putuhat ni pembukaan dan namanya, namanya pembukaan ya pembukaan kepada apa pembukaan kepada pet, pintu petunjuk hidayah Allah SWT supaya manusia menerima Islam kan waktu kalau kita tengok ap apabila tentera muslimin ni uh, meneroka mana-mana kawasan maka akan diberi tiga option pertama kamu beriman kepada Allah Kedua, kamu tidak dipaksa beriman. Kan? Tapi kamu membayar fidyah. Yang kadarnya jauh lebih rendah daripada zakat. Tujuannya ialah untuk sama-sama bertanggungjawab mempertahankan negeri ini. Kan? Daripada pencerobohan dan sebagainya. Dan yang ketiga, bila yang pertama ditolak, yang kedua ditolak, barulah perang. Kan? Ha. So, ini sangat berbeza, eh. Uh, sangat penting bagi kita dalam hal TNT kemerdekaan ini. Sebab kita bercakap tentang penjajahan juga. Hmm. kan? sangat berbeza dengan budaya barat eh? budaya, kerana budaya barat ni uh, istilah yang mereka guna pakai adalah conquest berbeza dengan putu tadi, kan, eh, pembukaan conquest maksudnya apa? menakluk, kan menindas, uh, menguasai memperlecehkan, rampas uh, hasil maksul uh, itu maksud conquest, sebab tu kalau kita tengok sekolah KGB, Seremban one of the premium school lah zaman penjajah dulu. The Veni, Vedi, Vesi. Maksudnya, I came, I saw, I conquered. <laughs> Dijadikan lambang sekolah. Kan? Oh. memang itu motonya pun. Kan? Sehingga ada seorang tokoh dekat England tu yang sangat terkenal. William the Conqueror. Dia terkenal kena the, the Conquest. Dia terkenal kena penaklukan penjajahan dia. Sehingga dia angkat sebagai satu sosok yang sangat uh, terkenal. Kan? Bagi kita tidak. Kita, kita, kita Muhammad Al-Fatih. Muhammad yang membuka. Kan? Jadi dekat situ kita nampak ada satu satu apa ni satu apa orang kata nilai ya? Eh? neraca yang sangat berbeza. Yang satu menindas menakluk, merampas, yang satu lagi membuka. Eh? Membuka pintu-pintu hidayah. Ya? Eh? Tujuan ni bukan untuk merampas harta, Eh? Tapi untuk manusia kembali kepada fitrah, hmm. kembali kepada Islam. Kukuh orang yang siapa saja menyambut erti kemerdekaan, fahamilah ya, bahawa kita ada satu tanggungjawab untuk memerdekakan jiwa kita, tanah air kita dan bukan kita saja mana-mana manusia yang terjajah atau muka bumi. Menjadi tanggungjawab kita. Bukankah telah diistiharkan uh, human rights, yeah? declaration of human rights dekat San Francisco kan 1948 kan It is the first declaration of human rights maknanya hak kemanusiaan ni adalah uh, telah pun diistiharkan uh, dari arti kata lain setiap nationally setiap, setiap bangsa setiap negara adalah mempunyai hak untuk self determination untuk merdeka daripada sebarang bentuk uh, penjajahan dan yang ironinya sebaik saja Declaration of Human Rights itu disiapkan negara yang pertama yang dijajah adalah Palestin hmm. sampai hari ini dengan berdirinya negara, negara haram Israel ya. jadi uh, saya nak, kita nak tegaskan bahawa dalam piagam PBB artikel number one ialah kebebasan uh, semua bangsa dan tanah air cek balik artikel number one dalam piagam PBB dan diperkukuhkan dengan resolusi 1514 tahun 1960. Ya. Yeah. Bahawa setiap negara, setiap bangsa berhak untuk memperoleh kemerdekaan dari sebarang bentuk penjajahan. Dan atas sebab itulah Tunku Abdul Rahman, dia ajak Sarawak, Sabah, Singapura, Brunei untuk membentuk Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Sebab yang pertama, semua negeri-negeri ini diancam oleh ancaman yang paling besar waktu itu macam komunis, komunislah. Baik Sarawak, Brunei, uh, untuk uh, mempertahankan kemerdekaan dan kedaulatan setiap negeri ini eloklah kita merdeka dan mendapat uh, kekuatan persepaduan sebagai sebuah persekutuan Malaysia. Itu adalah ekoran daripada resolusi 1514 tu. <tuh> yang diluluskan di PBB. Bahawa setiap negara berhak untuk mendapatkan kemerdekaan tanah air. Dalam konteks tu jiwa merdeka tu sesuai lah dengan tasabur kemerdekaan yang kita kita angkat ni sebagai seorang muslim maknanya bila bercakap tentang kemerdekaan ni bukan sekadar memerdekakan tanah air daripada sebarang bentuk penjajahan fizikal ya. tapi lebih penting kita mempunyai jiwa yang merdeka jiwa yang merdeka tu maksudnya kita uh, bukan saja bebas dan arti kata yang mutlak bebas dari mutlak ni kita boleh buat apa saja. Itu bukan jiwa merdeka. Eh? Jiwa jiwa yang seperti itu adalah jiwa yang terbabas. Uh -huh. Bukan jiwa yang merdeka sebab dia mendukung satu konsep kemerdekaan pembebasan tanpa batas. Itu tak betul. Eh? Jiwa merdeka ni adalah jiwa yang uh, membuat pilihan yang tepat dan betul. Eh? Sama ada yang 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 apa berkaitan dengan diri dia, keluarga dia, masyarakat dia dan of course negara dia. Eh? sesuatu yang akan menjamin kemerdekaan uh, jiwa eh? bagi rakyat dalam sebuah negara itu eh, di, dalam konteks kita di Malaysia lah, eh? merdeka dalam kerangka-kerangka yang betul kerangka-kerangka yang betul itu maksudnya kerangka-kerangka kemanusiaan kerangka-kerangka eh? kesepaduan kerangka-kerangka uh, perdamaian eh? Jiwa yang merdeka seperti itu yang disebut oleh Burhanuddin Al-Hilmi itu di atas runtuhan kota Melaka kita bina jiwa merdeka. Di atas runtuhan kota Melaka itu maksudnya di atas keruntuhan. Semua penjajah-penjajah yang datang menjarah negara kita sila berganti. Sama ada, sama ada Portugis, uh, uh, Perancis. Eh. Ramai yang tak tahu kita pernah dijajah oleh Perancis. Sekejap. Sekejap. Oh, yeah. Kerana Perancis mengalahkan Belanda. Ah ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Waktu tu Belanda berkuasa kat atas Melaka. Ya. Yeah. Jadi uh, apa kedaulatan negeri Melaka tu diserahkan kepada Perancis buat seketika. Daripada tahun 1811 kalau tak silap sehingga 18 uh, 19. Apabila Belanda, apa Perancis dikalahkan oleh British ya yeah, dalam the Battle of Waterloo kalau kita ingat ya. Yeah. Maka waktu tu seluruh India Timur Belanda tu Indonesia sekarang ni ditakbir secara proksi oleh Belanda untuk Perancis. Hmm. Ha, waktu itulah Raffles datang dan menjarah uh, Pulau Jawa. Raffles uh, melanggar Yogyakarta, melakukan massacre okay, dekat Kalimantan, dekat Palembang dan sebagainya. Sehingga apabila British mengalahkan apa ni uh, Perancis, maka dia kembalikan semula kepada uh, Belanda. Ya? Cuma nak bagi tahu dekat sini penjajahan yang berlangsung tu sekian lama, ya? kemudian diikuti oleh British, of course, uh, belanda kemudian British, Jepun kemudian balik kepada British. Kan. Jadi uh, uh, di atas runtuhnya agenda penjajahan yang berkurun lamanya ini di atas tu kita bina jiwa yang merdeka. Jiwa yang merdeka, merdeka ada berapa? Segala bentuk sosok ideologi yang diterapkan oleh penjajahan. Ya, yang semuanya adalah untuk memenuhi agenda uh, barat. Sama ya? ada ha, untuk mengaut hasil mahsulnya, sama ada untuk untuk uh, untuk menukar, merubah uh, jati diri pemikiran ya? uh, supaya terpisah daripada akar budayanya kan. Ha, jadi kita bina jiwa merdeka. Merdeka daripada segala ini. Bukan saja merdeka merdeka daripada penjajahan fizikal sebab pantun tu ataupun sajak tu dinukil oleh almarhum Dr. Burhanuddin Al-Hilmi sebelum negara mencapai kemerdekaan lagi. Ya. Kan? Dan dikut oleh Hamka dalam buku dia. Jadi uh, sekarang ni satu persoalan ni kita kena tanya adakah kita jiwa kita sudah merdeka? Ya. Mungkin kita tak perlu buat satu research yang menggunakan apa alat-alat uh, uh, kajian sosiologi dan sebagainya. Cukup kita memperhatikan the behaviour, hmm. laku perangai masyarakat yang uh, diluahkan secara bebas di dalam media sosial. Di situ kita boleh da dapat satu ukuran. Apakah kita ini sudah merdeka jiwanya Kan? Dengan tohmahan, dengan fitnah yang berleluasa, dengan adu domba, dengan uh, uh, apa ni uh, body shaming yang sukan Olimpik baru-baru ni boleh menjadi satu kayu oh, pun yeah, yeah. <tayum> uh, kita punya wira-wira yang berjuang dekat-dekat Olimpik Paris dikutuk maki caci nista segala macam kan lek kerana kesalahan yang dibuat atau ke kekalahan uh, kemenangan yang mereka gagal dapatkan uh, itu jiwa sinemikan adakah ia jiwa yang merdeka hmm. kan sepatutnya uh, sebagai satu bangsa yang bermaruah yang mempunyai jati diri kita memberikan dorongan sokongan moral kan soalan soal kalah atau menang tu bukannya fundamental sangat kan? Yeah. tapi bagaimana kita ni bertindak sebagai satu apa ni satu bangsa satu dalam sebuah negara yang berdaulat uh, bagaimana kita mengukuhkan uh, perpaduan di negara kita uh, dalam erti kata yang lain we have a very big responsibility now adakah generasi yang lahir pada hari ini dan selepasnya dilahirkan dalam konteks media media sosial ni medsos ni adakah kita akan membiarkan media sosial yang akan yang akan membentuk, mendidik dan mencanai mereka ni atau kita kena bertindak ya? media sosial tu suatu yang kita memang tak boleh nak kita tak boleh nak sekat lah tapi bagaimana kita memandu generasi pada hari ini untuk lebih bertanggungjawab sebab media sosial tu menjadi alat alat untuk membina kemakmuran kan kesepaduan tetapi sekarang menjadi alat untuk memecah belah dan itu ni akan membentuk pemikiran masyarakat pada ni. ini. Bukan bukan generasi mudanya yang yang dah yang dah senja pun. Hmm. Uh -huh. sama. Kan? Dalam WhatsAppnya tanpa tanggungjawab uh, menghebahkan berita yang belum tentu betul atau tidak. Uh -huh. Kan? Cepat saja kan. Maknanya Allah Taala uji kita ni. Kan? Allah Taala uji kita bagi kita jari. Bagi kita akal untuk berfikir. Bagi kita nafsu. Dan kita gunakan semua tu untuk mengeruhkan keadaan. Jiwa merdeka ke tu? Ha, saya ajak semua yang mendengar perkongsian ni berfikir. Kan? Berfikir. Jangan, jangan berfikir menyalahkan orang. Aku ni macam mana ni? Aku bila dengan handphone aku ni, adakah menggambarkan aku ni mempunyai jiwa yang merdeka ataupun jiwa yang kecamuk kan? <laughs> jiwa yang, yang, yang apa ni? Sangat... Uh, antitesis kepada idea yang dibawa oleh Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Di atas runtuhan Kota Melaka itu kita bina jiwa yang merdeka. Kalau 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 beginilah laku peribadi kita. Jangankan jiwa merdeka yang kita akan bangunkan. Jiwa kita akan runtuh bersama runtuhan Kota Melaka tu. Itu pandangan saya yang kerdil lah saya. Sebab tu kan bila orang tanya apa perasaan saudara dengan Sambutan dari kemerdekaan. Jawapan kan. Untuk uh, menyelamatkan, untuk apa orang kata menjimatkan soundbite sedih. Hmm. Sedih. Kecewa. Kan. Sebab agaknya kalau Almarhum Tuan Abdul Rahman pun masih hidup pada hari ini, dia pun akan merasa kecewa. Kemerdekaan yang diperjuangkan kan, dengan segala apa, segala FPR, eh, dengan dengan sumber yang ada sampai ada seorang wanita tu saya, saya lupa nama dia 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 hadiahkan cincin ke gelang hadiah perkahwinan ibu dia ibu dia marah pada dia tapi justru nak mendapatkan kemerdekaan ni dia, dia sanggup gadai semuanya sangat sehingga dia dipukul oleh ibu dia ibu dia sangat kecewa ni hadiah perkahwinan kau kau bagi hmm. <laughs> kan ha, cuba cari boleh google siapa nama wanita ni uh, Nah, tapi itulah besarnya pengharapan. Bukan saja generasi Tuan Kebudaraan, sesiapa saja sebelumnya. Mak Kilau, Tok Janggut, uh, Tok Kupalu. Huh? Semuanya mempunyai satu hasrat agar negeri ini merdeka kan daripada penjajahan. Tiba-tiba negeri yang sudah dimerdekakan ini diwarisi oleh orang-orang yang jauh daripada jati diri uh, anak watan. Bahkan kadang-kadang jauh daripada Islam. Sebab mm. itulah sedih dan kecewa. Wallahualam. Macam mana kita nak lahirkan orang yang yang jiwanya merdeka sebab dengan cabaran yang tu sebut tadi kan hmm. ada. Apa mungkin yang boleh jadikan panduan kepada kita untuk membentuk jiwa yang. Baik. Hmm. Of course kita ni ada panduan. Hmm? Kita ni bukan uh, dibiarkan meraba-raba. Hmm? Mencari mencari sesuatu pegangan dalam kegelapan. Kita ni dilahirkan dalam cahaya terang benderang kan. ya boleh cakap bagi manusia muslim eh. Kita tapi kita tidak hadkan kepada manusia muslim saja. Kita uh, lebarkan perbincangan ni kepada seluruh warga warga tanah air ni. Tak kira lah apa bangsa dan agama. Kan? Tapi kita sebagai umat muslim uh, masyarakat Melayu Islam sepatutnya menjadi orang kata pada torch bearer ya yang membawa apa membawa awur. obor yang menerangi untuk semua kan Bisa dalam dalam soal-soal kehidupan baik kecil ataupun besar kita ada panduan kan kita ada ada seorang tokoh ya? ada seorang tokoh dan tokoh ini bukan saja menjadi kudwah kepada manusia muslim tapi menjadi kudwah kepada seluruh isi alam iaitu Rasulullah SAW, kan kita tengok Rasulullah SAW kan dari sudut akhlaknya kan dari sudut baiklah kita kita mulakan dengan cinta kepada negara hubbul watan hmm. Rasulullah SAW ni adalah seorang manusia dilahirkan di kota Mekah namun punya attachment yang sangat kuat kepada tanah kelahiran dia Jadi itu adalah fitrah mana-mana manusia pun akan mempertahankan tanah watan dia Contohnya, saya bagi contoh. Ini contoh ni adalah menunjukkan tentang fitrah manusia rakyat Vietnam yang menghadapi peperangan yang sangat getir ya? bagi generasi saya yang dilahirkan dalam era itu 1965 uh, 60 sehingga 1975 bayangkan negara Vietnam ini adalah sebuah negara yang mundur ya? yang kita boleh katakan bukan saja uh, ter apa ini underdeveloped country itu, kategori itu kan underdeveloped country sangat mundur. Sebab apa? Dia berhadapan dengan perjanjian Perancis, perang tanpa, tanpa berkesudahan disambung dengan selepas jepun dengan, dengan Perancis kemudian dengan Amerika tak ada peluang untuk bina tamadun. Dan ketika itu ideologi yang menjadi ideologi negara waktu itu adalah ideologi komunis. Okey, kita di sini bukan mempersoalkan salah atau betul pegangan tersebut. Tapi yang kita nak persoalkan, yang kita nak bincangkan adalah bagaimana cintanya kepada watan tu sehingga mereka sanggup berhadapan dengan gergasi ketenteraan. Yang menggunakan segala macam peralatan canggih. B-52, the biggest ever bomber yang apa ni mereka gunakan untuk mengobom hamlet kampung-kampung desa-desa bukan bandar-bandar konkrit kampung-kampung yang mereka yang berada di dalam serangan ni hilang pendengaran disebabkan kuatnya ledakan bom yang digugurkan tu berapa ramai rakyat Vietnam yang meninggal mati martir gitu mungkin mempertahankan tanah wetan 2 juta Dua juta. Okay. Berbanding dengan tentera Amerika yang nama-namanya terpahat dekat Mon Memorial dekat New York kalau tak silap saya. Lima puluh lima ribu. Tapi akhir akhirnya siapa yang kalah? Kan? Kecanggihan, ketenteraan, modal, sumber, manusia tak akan dapat apa ni menghalang kebangkitan amarah manusia yang negerinya di dijajah. Buat tu jangan sama sekali meragukan yang bahawa Palestin ni akan merdeka. Kan? Arangkan alangkan bukan dalam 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 wadah keislaman pun dengan fitrah kemanusiaan itu, mereka akan pertahan dan, dan akan berjuang dan berkorban untuk watan tanah air. Tanah, tumpah darah mereka. Apatah lagi umat Islam. Kan? Ha? Yang semua itu ditunjang dengan keimanan dan ketakuan. Masih ragu lagi. <laughs> kan? Soal balik. Apakah kita mempunyai jiwa merdeka atau tidak? Kan? Balik kepada persoalan tu, Apa uh, model? Kan? Kita dah ada modelnya itu rasa Ya? Yang ketika dia keluar daripada Mekah, dia usir daripada Mekah tu. Dia, dia, dia tulis balik ke Mekah, dia kata, Kalalah aku tidak diusir dari kota ini. Aku tidak akan meninggalkanmu. Kan? Dan sewaktu berada di Madinah yang panjangnya berapa lama tu? 10 tahun. Se Sekejap dia panggil, panggil sahabat. Sahabat yang antaranya adalah yang pandai bersyair. Siapa antaranya? Hasan bin Sabit kalau tak silap. Dia panggil sahabat ni, tenangkanlah kami, tenangkanlah kami dengan kenangan kami terhadap Mekah maka sahabat ni sebab dia seorang puis, puitis dia pun karang syair then and then ada ada ramai penyair-penyair seperti Abdullah bin Rawah itu adalah penyair-penyair yang saya akan panggil dan minta supaya dikaranglah syair-syair untuk untuk menenangkan hati kami ini kerana rindu yang teramat sangat kepada kota Mekah tempat kelahiran kami jadi uh, kita lihat eh, pada diri peribadi Rasulullah itu Ada dalam dirinya cinta kepada Tanah air Dan cinta itu mestilah diasaskan di atas akhlak Kan Bukan akhlak yang diterajui oleh orang-orang barat Contohnya macam Kennedy Apa dia cakap? My country right or wrong ha. Itu neraca akhlaknya sudah lari lah Kan dia, Kita tak boleh kata my country right or wrong Maksudnya oleh kerana negeri, negeri aku kan negara aku doesn't matter whether it's right or wrong it does not matter because it is my country oh you cannot be maksudnya kalau negara kita ni ditakdirkan membuat satu pilihan yang salah dari sudut adabnya dari sudut akhlaknya are we going to say stay silent no we have to voice out kan itu prinsipnya voice out dan kita kena baga peganglah perbincangan dengan dengan cara memberi nasihat Aa, dengan apa mengingatkan kembali kan bahawa kita ni sebuah negara yang berdaulat yang bermaruah kan maka marilah kita berjalan di atas prinsip-prinsip maruah ini prinsip-prinsip Islam ni kan Aa, supaya tidak berlaku pandangan-pandangan yang menyimpang jauh lah kan jadi soalnya bukan bukan hubul watan tadi yang tidak berasas tapi hubul watan yang berasaskan pada akhlak akhlakul karimah adab Islam kan ha, itu itu kita kena letakkan satu satu asas yang kukuh lah untuk kita membina generasi membina apa yang ada dalam diri kita membina generasi hari ini maknanya dalam dalam sistem pendidikan pun kita kena terapkan benda tu ya? terapkan benda tu supaya anak-anak ni uh, mempunyai satu neraca yang betul apabila kita bercakap tentang hubul watan cinta pada tanah air dan apatah lagi, kita ni Allah Ta'ala uh, Sebenarnya kan bukan ujian ni ya? Allah Ta'ala bagi kita satu nikmat Nikmat apa? Nikmat kepelbagaian oh. Saya baru saja baca dan mendengar Ucapan Presiden Ikram baru-baru ni Kita adalah sebuah negara yang mana di dalamnya ada 130 dialek Kan? Tengok Sabah dan Sarawak pun cukup lah. Kan? Kepelbagaian ni sebenarnya adalah satu nikmat kan? Sehingga dia jadi asas kekuatan uh, Soekarno contohnya Indonesia tu. Dia sebut apa? Uh, Beneka Eka Tunggal. Ha? kepelbagaian dalam kesatuan. Kan? Adilah kalau di Indonesia tu berapa dialek, berapa suku. Bahasa mungkin kita lebih, mungkin lebih. Kan? Tapi dia bina kesatuan tu kerana ada asas-asas yang kukuh. Jadi dalam dalam konteks kita juga Hendaklah ha. kita uh, bina negara ni dengan memupuk persatuan, kesatuan, kesepaduan, uh, berpegangkan beberapa prinsip Dan diusahakan antara lain inisiatifnya adalah rukun negara. Kan? Yang mana kita tak nampak kan? tak nampak pun di mana ada ada apa pertumbungan dengan apa yang diperjuangkan apa ditegakkan Islam kan uh, antaranya nombor, nombor satu Kepercayaan kepada Tuhan, yang Isa. Kan? Itu, kepercayaan kepada Tuhan. Maknanya, tetap kembali kepada konsep ketuhanan. رَبَّنِي رَبَّنِي So, itu kita bercakap tentang asas-asasnya lah, prinsip-prinsipnya. When it comes to implementation, that's where the challenge is. Bagaimana untuk implement? Dia memerlukan program-program. Kan? melakukan program-program supaya kesepaduan, kesatuan ini dapat di, kesepahaman ini dapat dipupuk dari dari kecil lagi. Dan saya saya puati dekat sini one last point yang saya nak sebut ialah generasi hari ini kan menggunakan sejarah sebagai modal. Modal apa? Modal perseteruan. Hmm. Sejarah kita ni adalah sejarah yang penuh dengan uh, liku-likunya dengan uh, sejarah berdarah kita kan sejarah berdarah. yang melibatkan pertumbungan-pertumbungan bukan saja dengan orang luar orang asing dengan musuh-musuh tapi kadang-kadang sesama uh, sesama rakyat Malaysia pun kadang-kadang berlaku disebabkan tidak menjaga adab-adab uh, perbezaan hmm? jadi sejarah tu patutnya mendamaikan kan hmm? patut orang kata berdamailah dengan sejarah kan hmm? Macam datuk nenek kita dengan datuk nenek dia, dia bangsa lain. Satu waktu dulu mungkin bertembung di medan tempur. Hmm. Apa pula Bintang tiga ke, tiga belas mi ke, apalah. Jangan jadikan untuk, jangan jadikan peristiwa itu untuk, kita warisi. Kan? Kita tak akan mewarisi perseteruan dan pertembungan, pertumpuan darah itu. Kita tak seharusnya mewarisinya. Yang kita wariskan ialah Apakah ya tebaran pengajarannya? Ha, iaitu, berdamailah dengan sejarah dan men mengambil kekuatan kekuatan daripada peristiwa itu bukan untuk menimbulkan apa uh, pergeseran, eh? uh, uh, menjadikannya sebagai modal untuk memupuk permusuhan ini bukan jiwa merdeka lah, hmm. ini jiwa yang keliru yang uh, terbabas kita gunakan saya, saya nak, nak, nak apa ketengahkan satu istilah jiwa terbabas <laughs> lawan kepada jiwa merdeka ni <laughs> oh, Allah alam adakah lu terlihat uh, merasakan jiwa merdeka ni hmm. solusi kepada masalah uh, perpaduan kat negara kita masih tak selesai sampai sekarang hmm. sampai hmm. ada yang yang masih lagi orang Melayu sangsi pada orang Cina orang Cina pada orang Melayu dan sebagainya kan? bahkan orang Melayu sama Melayu pun yeah. di atas wadah politik yang berbeza kan Uh, okay. Kadang-kadang bila bercakap tentang perpaduan ni, ianya kadang-kadang uh, banyak berpunca daripada ego. Ego. Bukan sebabkan perbezaan. Sekarang eh? semua perbezaan ni sama ada di natural, tabi'i, iaitu dilahirkan seorang itu dalam sosok sebuah bangsa, eh? apakah dia bajau, kadazan, dusun, murud, orang Cina yang ada pelbagai dalam bahasa Arabnya kabila yang menggunakan pelbagai mandarin, uh, Cantonese, macam-macam kan. Itu juga kita orang Melayu yang datang daripada pel -pel -pel pelusuk nusantara ni. Uh, ada orang uh, keturunan Minang, Jawa, Banjar. Eh? Jadi itu dari sudut tabi'inya. Apakah perbezaan-perbezaan uh, ini menjadi punca untuk bertelagah dan bertembung uh, sudah pasti ianya sangat jauh daripada semangat Islam itulah memang, memang Allah Taala jadikan itu ni uh, bersuku-suku dan uh, pelbagai bangsa li ta rahu supaya berkenal-kenalan bayangkan kalau satu dunia ni satu bangsa satu melayu satu bangsa melayu saja kat New York pun melayu kat Moscow pun melayu dekat Timbuktu pun melayu apakah ada excitement kat situ hamba. Allah jadikan kita ni dalam konteks yang akan memberikan manfaat yang terbesar itu dengan pelbagai rupa, warna, bahasa. Kepelbagaian inilah yang menyatukan kita. Di mana we can learn from each other. Kan? Not to fight each other but to learn from each other kan. Apatah lagi Allah jadikan Malaysia ni sebagai satu wadah, satu negara, satu wadah. Di dalamnya uh, tergabung segala macam bangsa, dialek, bahasa dan sebagainya bukan ke itu modal untuk untuk uh, kelestarian untuk kemakmuran. Hmm? Sebuah hutan ni eh, dalam sebuah ekosistem hutan yang paling stabil adalah hutan tropika. Kerana apa? Kerana kepelbagaiannya. Kan? Mempunyai kepelbagaian yang paling paling besar baik dari sudut serangganya, baik dari sudut uh, haiwan melatunya, baik dari sudut tumbuh-tumbuhannya. Hmm? dikatakan a apa ni sebuah hutan tropika dekat negara Peru kalau tak silap saya negara Amerika Selatan dalam iklim tropika daripada sebuah pokok yang besar dibuat sampling serangga yang ada pada sebatang pokok ni jauh lebih banyak daripada serangga kepelbagaian serangga yang ada di seluruh UK bayangkan lagi pelbagai lagi ekosistem itu akan stabil. Kan ini uh, ekosistem yang stabil ni lah, kita musnahkan. kan. Kan kita bukit kan kita kita apa ni kita tebang hutan berleluasa. Ekosistem pelbagai ni mendatangkan apa? pemusnahan kepada habitat, eh, kepada uh, haiwan bergastua yang yang bergantung hidup kepadanya sehingga harimau kita yang menjadi kebanggaan kita tu tinggal 150 ekor Mhm. Uh Tiga -huh. tahun dulu sewaktu saya meng masih mengajar ada 250. Ah ha, ni sekarang tinggal 150. Silalah-silalah anak cucu kita tak jumpa lah harimau. Mhm. Uh -huh. Harimau yang ada dekat tanah Melayu ni dia subspecies dia berbeza. Tak sama dengan yang ada dekat Vietnam, yang ada dekat Sumatera. Dekat Sumatera ataupun lain subspecies dia. Yang dekat tanah Melayu ni kita panggil apa? Uh, Pantera Tigris Japsoni iaitu sub spesiesnya. Kalau Sumatera Sumatrensis yang lain bukan sub spesies yang sama. Ha, jadi balik kepada pada perbincangan tentang kepelbagaian ni sebab sepatutnya dia menguatkan. Dan jangan kita ambil unsur-unsur menyebabkan kepelbagaian tu semakin semakin apa uh, Kerencamannya terancam. Ha, ada spesies-spesies yang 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 pupus itu akan akan menyebabkan apa ni? ketidakstabilan. Jadi setiap rakyat Malaysia ini mesti mengambil satu tanggungjawab untuk memastikan negara ini makmur di dalamnya ada kesepahaman, kalau ada isu-isu diperbahaskan dengan beradab, ya. Mencari titik-titik di mana kita boleh selesaikan eh dia saya pun tak agree dengan konsep agree to disagree ni. Kalau agree to disagree, sebab bila? You are going to disagree, whatever kan? Tapi kalau kita, kalau kita tengok uh, Formula Minangkabau eh? uh, Di mana Falsafahnya adalah Bulat air kerana pembetung Bulat manusia kerana pakat. Jangan disebut setuju tak setuju tu, itu lain cerita kan? Bukanlah semua orang tu dipaksa supaya setuju dengan satu idea, tidak kita tetap dengan dengan penilaian kita berdasarkan pengalaman kita kita punya satu idea tapi yang penting apabila disuruhkan kan maka masing-masing akan bertolak ansur dengan idea yang kita ada dalam jiwa kita dan kita terima satu pandangan yang boleh menyatukan kita itu yang namanya bulat muafakat kerana manusia berdasarkan kepada bulatnya pembetung bulat tu pembetung ya, bulatnya air kerana pembetul. Kan? Ha, jadi, inilah. Marilah kita ubahlah cara kita melihat isu dekat, dekat negara ini. Contohnya macam, ada orang tak, tak setuju bawa uh, pesakit daripada Palestin. Ha, apa yang kamu tak setuju? Mari kita bincang. Kan? Dan kita kita bagi tahu uh, Senarionya bagaimana? Kan? Dengan penindasan, dengan serangan bertubi-tubi, dengan genosid. Kamu tak nak bantu juga? Ataupun kamu bantah untuk bantu mereka? Kan? Nah, tapi, kita maknanya kita bukan menghamburkan kritikan-kritikan secara terbuka. Memperlecehkan apa yang kerajaan buat kita duduk bincang apa yang you tak puas hati, yang kita beritahu maksudnya dananya sini jumlahnya begini kan dan kita pun ada satu prinsip prinsip kemanusiaan maksudnya bukan orang Palestin je kita akan tolong katakanlah orang Ukraine tu pun tak ada yang tolong mereka tu di diketepikan disisihkan macam rakyat Palestin gitu tolong juga bukan sebab asas dia orang ni umat Islam ke dia kalau, rakyat Kristian pun yang di yang dia apa ditindas, yang tak ada pembelaan. Wajipan bagi kita untuk menolongnya. Logistik tu soal kedua lah. Tapi dalam hati kita fikirlah kita wajib untuk membantu mereka ketika mereka disisihkan oleh orang lain. Yang dekat ni pun Rohingya, Rohingya ni. Kan? Kadang ada, ada juga yang tak setuju. Tapi mari kita lihat senarionya bagaimana kan kalau ada kelemahan-kelemahan kita cuba baiki ha. tapi tetap membantu itu satu kewajipan hmm. kan ha oh, satu perkara yang kita kita wajib juga kenang ialah dalam persidangan uh, dewan rakyat selepas pilihan raya yang pertama 1955 kalau tak silap saya ni boleh check kan eh. kita ada uh, persidangan parlimen kita uh, lebih awal daripada merdeka sebab kita ada pilihan raya yang pertama sebelum merdeka yang mana ketika itu uh, UMNO uh, MCA dan MIC membentuk apa uh, yang sebut perikatan kan perikatan uh, dan waktu itu PAS adalah merupakan pembangkang satu-satu seorang seorang sahaja wakil PAS dalam Dewan Rakyat waktu itu Dr. Zulkifli Muhammad Profesor Dr. Zulkifli Muhammad yeah? dalam persidangan Dewan Rakyat ketika itu ada mengusul supaya kita mengiktiraf Israel. Oh ya, yeah, ada. Ah. Dan ada dia punya handset dia. Dan dicetak lagi dalam buku. Saya ada satu naskah buku tersebut. Yang mana di dalam perbahasan ni, ialah uh, Israel waj uh, wajar untuk kita ikhtiraf. Sebab apa? Sebab dia sudah diiktiraf oleh PBB. Berdasarkan resolusi 181. Iaitu 1947 November. Kemudian diperkukuhkan pula dengan The Roads Amnesty 1949 yang mengekalkan Israel pada 78% dan bumi Palestin yang tersisa adalah tepi barat dan Gaza. Sebelum kedua-dua tempat ni jatuh pada tahun sama 1967, kan? Jadi, oleh kerana PBB Maitreya Israel, wajarlah tanah Melayu waktu itu Maitreya Israel. Bangkitlah Profesor Dr. Zulkifli Muhammad ni. Dalam satu ucapan yang panjang lebar, mempantah sekeras-kerasnya tidak ada sebab kenapa kita mesti mengiktiraf Israel hanya kerana PBB mengiktiraf Israel. Apakah kita nak mengiktiraf sebuah negara haram yang ditubuhkan dengan merampas bumi dan negeri rakyat Palestin Dengan satu rayaan yang panjang lebar, akhirnya usul untuk mengiktiraf negara Israel dan tanah Melayu dibatalkan. Ini dalam konteks kita menyambut kemerdekaan. Wajar kita cari balik teks ucapan ni, baca, ayati, insaf. Ya? Bahawa perjuangan Palestin ni bukan suatu yang uh, generasi kita je. Generasi kita ni baru nak bangkit kan? Tak. Ianya telah diwariskan kepada kita. Tungku Abdul Rahman telah membuat satu summit, satu persidangan yang melibatkan semua negara Islam. Kalau tak silap, dua puluh lebih negara. Datang ke KL. Tahun 1969 dan dalam summit ini uh, telah beberapa resolusi telah dibuat iaitu kita akan terus menyokong perjuangan Palestin uh, dan ada beberapa lah butiran butirannya cuma ya pada 21 Ogos tahun 69 apa yang berlaku Masjid Al-Aqsa dibakar kan Harraf Masjid Al-Aqsa kan ha, dibakar dan uh, ini macam mengukuhkan resolusi summit uh, di KL ni nah. menaikkan semangat menaikkan semangat Sehingga kejadian ini menyebabkan Tiga pemimpin Islam waktu itu Iaitu Tunku Abdul Rahman Putra Haj Al-Malik Faisal dan King Hassan II of Morocco Ketiga pemimpin Islam ini Telah membuat uh, suatu Persidangan dekat Rabat Dan kemudian uh, Apa ni, uh, Mengistiharkan Hari Al-Aqsa Dan membentuk OIC hmm. So, kalau, kalau kita nak tahu bah, apakah asalnya penubuhan OIC, itulah dia. Kira Malaysia ada... Ayang hari ini kita duduk yeah. sindir-sindir OIC, OIC. Tapi, penubuhannya sangat mantap. OIC ni ditubuhkan bukan untuk meniaga antara sesama bersama lain. Untuk Palestin. kan? Dia asaskan untuk membela Palestin. Cuman, setelah masa berlalu, OIC ni macam seolah-olah kehilangan arah. Dan hala tujuh orang tak tahu lagi apa objektif sebenar dia. wujudkan. Ini antara usaha yang sebenarnya digerakkan oleh Tungku Abdul Rahman Putra al haj Dan kita pada tahun 1978 telah mengeluarkan stem khas sempena hari Al-Aqsa. Iaitu 21 Ogos 1978 dan sekali lagi 1982. Pada tarikh yang sama. Wajarlah kalau peringatan ini dihidupkan balik. Kan? Mengingatkan kita bahawa kita ada satu tanggungjawab Dalam konteks OIC Hari ini kita lihat OIC lumpuh Kan lumpuh Siapa pun yang bercakap dekat, dekat, dekat persidangan OIC itu Hanya menjadi ucapan yang yang tidak tidak apa ni tidak akan diangkat sebagai satu resolusi kerana apa kerana perbezaan-perbezaan politik yang ada di antara mereka dan ada ketikanya ada negara-negara tertentu dikeluarkan macam Syria Philip berlaku isu Syria. Syria dikeluarkan daripada YC tapi sangat tu je lah. Lepas tu masuk balik. Asal saja begitu sangat baik kan? Hmm. Berada negara-negara Tapi kesudahannya negara -negara. begini. Hmm. Agaknya kalau asas tu dapat dah, dah, momentum tu dapat dikekalkan. Mungkin kita dah boleh hantar dan sekurang-kurangnya pasukan pasukan apa? Pendamai. apa bukan pendamai. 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 Pengaman. Hmm. Pengaman. Kan? Pengaman. Kalau tak pun tentu, tentu yang sebenarnya. Betul. Mungkin kita boleh bina tak ada tu kekuatan-kekuatan ini kan Cuba fatwa asalnya kena hantar tentera Ah, ya Boleh disambut, mungkin ha. Untuk hmm. Jadi Yalah yang kita ingat mungkin yang si Arafat datang Dan kita menyambutnya dekat sini dia Itu antara sokongan kita lah Waktu tu Hamas belum lahir lagi -hmm. Mungkin tak ada pilihan Wallah lah Tapi uh, itulah mana rakyat Malaysia ni Dia Ada Apa orang kata ada track record lah track record dalam menyokong perjuangan Palestin dalam dalam perjuangan Palestin turun naik ni Malaysia mengusulkan banyak uh, resolusi di peringkat PBB dan ada dia dibukukan dalam uh, sebuah buku yang, yang di, mengumpulkan semua resolusi-resolusi yang mempertahankan hak rakyat Palestin uh, Malaysia uh, menggesa supaya diadakan macam pemunggut amanah sebab Uh, harta rakyat Palestin ini dirampas pada tahun 1948 dalam nak buang Bukan saja rumah, bukan bukan saja tapak rumah, ladang, machinery kan, mesin mesin-mesin yang digunakan. Kemudian saham, kemudian kilang-kilang juga. -kilang. Bukan rumah je. Semua tu dirampas dan per, dan rekod-rekod tu ada dekat New York, disimpan dengan elok rekod-rekod pemilik-pemilik tanah dan semua properti-properti. Jadi kena ada pemegang amanah. Dan kerana PBB tak menyambutnya, Malaysia menawarkan diri waktu tu. Kami bersedia untuk menjadi pemegang mana. Jadi kan ada kesungguhan. Kan? Walaupun disebabkan dia berdepan dengan so many uh, apa ni kepentingan-kepentingan kuasa veto lah kuasa-kuasa besar UN kadang-kadang jadi jadi lumpuh kan walaupun di ketengahkan solusi-solusi yang berani seperti ini Wallah, Wallahualam macam itulah uh, melihat perkembangan yang uh, di yang masih berterusan sampai hari ini uh, pandangan Dr. itu hmm. uh, mungkin bagaimanakah uh, konflik yang berlaku sekarang ini akan berakhir oh baik probably the same question being asked dulu bila agaknya Baitul Maghdis ni akan kita tawar bila empat ketumbukan tentera dikirim di bawah supreme komandanya iaitu Umar bin Al-Khattab kita ada Amru bin al ash kita ada uh, siapa ni Abu uh, Baidah Abu Baidah Amir Al-Jarrah hmm. dan dua lagi yang aku tak berapa ingat Yazid bin Muawiyah another one. Okay, anyway waktu tu kan dengan uh, keseimbangan kuasa yang ada antara umat Islam dengan kerajaan Rom waktu itu. Kita, kita tak dapat nak pastikan what it would be the outcome. Apa kita, apakah umat Islam berjaya membebaskan Baitul Maqdis atau tidak? Itu adalah persoalan yang tergantung waktu itu. Akhirnya jatuh. Kan. Nah, Salahuddin al-Ayubi. Third crusade, eh. salib, perang salib yang ketiga. Di mana Britain menghantar raja dia, King Richard. King Richard of England. Kita buat Richard the Lionheart. Itulah dia. Okay yang mana apabila jatuh saja Baitul Maqdis ini dia, diambil oleh Salahuddin Al-Ayubi dari tangan French eh? dan lepas itu King Richard datang berlaku lah perang salib ketiga yang akhir berakhir dengan Richard the De Lionheart kalah dan mengadakan terus hudena dekat Ramallah tahun 1194 yang menyebabkan uh, kerajaan Kristian itu hanya berjaya bertapak di kawasan pesisir pantai Haffa, Haifa apa apa yep apa ni uh, akar di kawasan PC Pantel. Jadi seterusnya diikuti dengan 4 5 6 7 8 9. Akhirnya barulah tentera Salib ni dapat Dikalahkan sepenuhnya bersama dengan kedatangan Mongol 1258 dekat Ain Jalut. Yes. Itu boleh dikatakan dikalahkan sekali itu Salib dengan dengan apa ni dengan dengan Mongol. So probably soalan yang sama ditanya oleh umat Islam. Kan kita berhadapan dengan Kristian, berhadapan dengan Mongol lagi. Baghdad baru saja runtuh, kan? Apakah kita akan menang? Secara tabiinya soalan yang sama ditanyakan pada Kan? Apakah kita akan menang? Dan kita tak ada jawapannya sehingga kita menang dan keyakinan untuk kita menang tu sangat tinggi kan bukan saja berdasarkan pada rekod-rekod sejarah tapi juga pengalaman-pengalaman orang lain ya yang mana Allah Taala sebut nak berapa ramai golongan yang sedikit mengalahkan golongan yang ramai dan tengok pada sirah pula tengok pula pada janji Allah SWT melalui lidah nabinya ha? akan ada di kalangan umatku mereka ni tidak akan dapat di, lemah kali musuh-musuh sehingga Allah Taala mendatangkan keputusannya sahabat pun bertanya di mana mereka ni Rasulullah sebab apa mereka tanya mereka nak bersama-sama dengan kelompok ni hmm. nabi tak cakap kat mana mana lah memanglah intansurullah yang surkum kan wa yusabbit sa'damakum siapa saja berjuang kan Allah Taala akan tegakkan pendiriannya kukuhkan pendirian dia ya memberikan kemenangan kepada dia kekuatan kepada dia kan dah nabi sebut di Baitul Maqdis dan di sekitar ni Nabi sebut secara spesifik dalam arti kata yang lain ketika Nabi Nabi menye, menyampaikan uh, jawapan itu waktu tu Baitul Maqdis masih berada di bawah Rum Timur jatuh kemudian di di di, di kuasa Ili Salibia jatuh juga sekarang di kuasa Ili Asah Yunia Iun, Zainis apakah kita meragukan yang akan jatuh kan ya. sebab dasar iman kita mengatakan Itulah yang yang menggerakkan pejuang-pejuang uh, Abu Ubadah, Yahya Sinwar, Almarhum Asyid, Ismail Hani dan yang sebelum-sebelum-sebelumnya itu. Ya. Tak ada sedikit pun keraguan dalam diri mereka bahawa Palestin akan dibebaskan. Orang yang berjuang yakin, seyaki yakinnya kenapa pula kita pula berasa ragu? Kita yang tak pernah ada di medan ni. <laughs> Sebabnya apa? Kenapa kita, kita tak mengikutinya? Kita tak mengikutinya. Kita tak mengikuti perkembangan-perkembangan ketenteraan. dengarlah. Siapa ni? Abu apa? Abu, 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 Abu Mariam. Abu, Abu Mariam. Dengarlah. Dia, dia menceritakan secara terperinci berapa ramai tentera Zionis terbunuh dalam operasi-operasi. Kan? Dekat situ akan menimbulkan keyakinan kita yang mula goyah tu. Eh, lah rupanya ramai tentera Zionis yang terbunuh. Yang gila, yang bunuh diri. Betul? Kan? Ha. Jadi, ni kita kalau nak tahu lah, yakin ni dengan ilmu, dengan maklumat. Tapi kalau tak ada ilmu dengan maklumat, kita dapat ilmu, bukan ilmu, kita dapat maklumat daripada mana? Daripada New York Times. Macam <cum> <cum> mana lah keyakinan tu tak, tak luntur kan? Ha, so, tu dapatkanlah ya, ya, maklumat yang sahih, ilmu yang benar. Kan? Bacalah Quran. Itu Quran pun dah terbuka. Memang Nabi akan Quran tu terbuka. Asal lemah je baca Jadi itulah Tak mampu untuk memberikan jawapan yang lebih daripada itu Biarlah keyakinan itu terus Terbina dalam diri kita kan Sehingga Kita mati dengan keyakinan itu InsyaAllah Bila itu hafiz wa idah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh